Alright, ini penting nih semua orang tahu. Okay, so umur yang melebihi 40 tahun, tapi sekarang macam kalau kita tengok data 30 tahun ke atas pun sudah ada. Pesakit saya paling muda 28 tahun. Okay, ada yang 26 tahun masih belajar di UMS pun ada. Memang muda lagi, belum kahwin, ada kanser payudara dan dia datang dengan peringkat awal, itu yang bagus dia lah. Okay, so sekarang ni maksud ini adalah yang umur 40 tahun ke atas patutnya lagi kita kena sebab kecil kan ni, kena betul-betul jumpa doktor, bukan simpan lah. Okay, and then siapa yang dapat haid umur kurang dari, maksudnya awal lah sebelum 12 tahun dan dia berhenti sudah datang kotor selepas 55 tahun. Kenapa? Sebab hormon estrogen yang kita perempuan-perempuan ni selalu ada. Okay, itu juga adalah risiko, kalau kita terlampau expose dengan tu hormon, usually memang ada risiko tinggi lah. Sebab itu dia tulis haid datang sebelum 12 dan menopause selepas 55 tahun. Maksudnya lama betul estrogen dia. Okay, and then tidak pernah melahirkan anak, nulliparous. Okay, kemudian sudah tidak pernah melahirkan anak, ada yang melahirkan anak lebih umur 30 tahun. Okay, alkohol dan merokok dia risiko, tapi tidak yang tinggi punya risiko lah. Alright. Okay, selalu orang tanya saya, pil perancang doktor, saya ada makan ni 3 tahun, 5 tahun, saya makan 6 bulan saya doktor, begitu. Alright, so kalau ikut kajian, siapa yang makan pil perancang tu, usually lebih daripada 10 tahun yang kita usually berisiko tinggi. Okay, tapi masalahnya, kebanyakan pesakit saya, bukan semuanya lah, tapi boleh kira juga lah, jarang juga yang makan pil perancang yang dapat kanser payudara. Okay, kemudian kita ada pengambilan hormon gantian, hormonal replacement therapy, selalunya untuk yang sudah menopause, okay, dan obesity, BMI lebih 25. Okay, so apa maksud pengidap kanser payudara dan pengidap kanser payudara peringkat kosong DCIS, LCIS? Maksudnya, siapa yang pernah ada sejarah kanser payudara diri dia sendirilah, okay, mungkin dia pernah dapat kanser payudara sebelah kanan, okay, dan dia pun sudah buat rawatan, siap sudah ni, okay, 10 tahun sudah, masih dia berisiko tinggi untuk dapat kanser payudara yang sebelah lagi, jadi jangan lupa lah. Okay, so seterusnya yang LCIS, DCIS, jangan juga kamu tahu sudah kan, oh peringkat kosong sajalah, okay, tidaklah buat apa-apa, tidak juga risiko tinggi juga tu. Alright, so selalunya siapa yang memang sudah tahu kamu tu kanser, okay, mesti kena jaga dan selalu kerap jumpa doktor lah. Okay, ini saya rasa kalau kamu ingat Angelina Jolie mesti kamu tahu. Okay, BRCA1 dan BRCA2. So macam Angelina Jolie, dia punya mama dan dia ada jin mutasi ni. That's why dia buang dua-dua belah payudara dia. Sebab dia tahu dia akan berisiko tinggi untuk dapat kanser payudara. Okay, dan juga of course semua orang cakap keturunan lah, sejarah keluarga yang mendapat kanser payudara. Staff Nurse Jacqueline dan rakan saya bersama-sama saya Staff Nurse Siti Nurhayati dan JM Idit. Kami bertugas di Klinik Payudara Hospital Queen Elizabeth II. Hari ini kita akan belajar cara untuk pemeriksaan sendi payudara, di mana pemeriksaan sendi payudara merupakan salah satu cara untuk mengesan tanda-tanda kanser payudara. Pemeriksaan sendi payudara ini boleh dilakukan pada hari yang ke-7 sehingga ke-10 selepas hari pertama haid Anda, di mana semasa payudara Anda paling kurang terasa sakit dan bengkak. Sekiranya Anda sudah putus haid ataupun haid Anda tidak teratur, pilihlah hari yang mudah diingati seperti hari pertama atau akhir bulan. Berdiri di hadapan cermin dan ikuti 3 langkah mudah ini, yaitu yang pertama, lihat, rasa, dan respon. Kami akan melakukan demonstrasi bagaimana pemeriksaan sendi payudara dilakukan. Yang pertama, lihat, letakkan kedua-dua belah tangan Anda pada bahagian pinggang.
Tegangkan bahagian dada dan perhatikan jika ada ternampak sebarang perubahan pada bentuk payudara, yaitu yang pertama, lusung pipit ataupun bahagian kulit tertarik di payudara, benjolan, saiz dan bentuk yang berbeza, luka di kulit ataupun ketulan keras, manakala permukaan kulit menebal, kemerahan atau panas, ataupun kulit seperti buah oranye. Bahagian puting payudara pula adalah puting masuk ke dalam dan lelehan luar biasa yang keluar. Angkat tangan dan letakkan di bawah kepala dan tangan kiri membuat pemeriksaan, di mana gerakan tangan tersebut dengan gerakan bulatan di sekeliling dari kawasan luar ke arah puting. Dengan lembut, picit puting payudara Anda dan periksa kalau ianya ada mengeluarkan sebarang cecair seperti darah ataupun nanah. Angkat tangan di sebelah kiri dan tangan di sebelah kanan membuat pemeriksaan. Lakukan juga gerakan bulatan di sekeliling dari kawasan luar ke arah puting. Selepas itu, jangan lupa untuk memeriksa di bahagian puting, yaitu picit puting payudara Anda dan periksa kalau ianya juga mengeluarkan sebarang cecair. Selepas itu, jangan lupa untuk melakukan pemeriksaan di bahagian ketiak untuk mengesan sebarang benjolan atau ketulan. Angkat tangan kanan, periksa di bahagian ketiak. Selepas itu, turunkan tangan ke sisi dan periksa juga di bahagian ketiak. Selepas memeriksa di bahagian ketiak kanan, kita perlu memeriksa juga di bahagian ketiak kiri. Angkat tangan kiri dan tangan kanan memeriksa bahagian ketiak kiri. Selepas itu, turunkan tangan kiri ke sisi dan periksa di bahagian ketiak. Yang ketiga, respon. Sekiranya Anda dapati ketulan atau perubahan pada payudara Anda, segeralah berjumpa dokter di klinik kesehatan yang berdekatan Anda. Pemeriksaan payudara ini boleh dilakukan di mana sahaja dan bila-bila masa saja, semasa mandi, di hadapan cermin, ataupun semasa berbaring di atas katil. Sekiranya Anda tidak terjumpa apa-apa perubahan, ingatlah untuk periksa lagi pada bulan hadapan. Terima kasih.